Bunga melati. Bunga melati ni untuk rendam sikit untuk mata. Rendam sikit untuk mata. Lap kat mata lah. Ya. Tapi masih tak pernah cuba lagi. Orang kata padih. Padih. Bila kalau dah sakit tu jadi podih lah. Nak elok kan. Nak menghapuskan selaput mata. Tapi saya boleh berkain ni. Banyak selaput. Makcik pun nak try tu, tapi belum try lagi. Nak mata. Makcik selalu try bunga melu tu. Boleh. Bunga melu putih tu dia kena rendam dengan air zam-zam. Oh, rendam dengan air zam-zam. Dengan air zam-zam dia titik di mata. Tapi boleh lah tahan. Alhamdulillah lah. Tapi ikut tu lah. Setahun buat sekali. Kan, milo nak elok lah.